Baik kita sambung. Okay, kita mulakan topik yang ketiga. Kita sebaik topik yang ketiga bagi, bagi uh, modul ini. Maka topik kita yang ketiga ini kita akan bincangkan tentang uh, rukun yang keempat dalam perkahwinan, iaitu saksi ataupun dua orang saksi. Saksi ini siapa? Saksi adalah mereka yang menyaksikan suatu akad pernikahan yang dijalankan. Jadi majoriti ulama berpandangan bahawa sesuatu perkahwinan itu perlu disaksikan oleh dua orang saksi laki-laki. Bagaimanapun, terdapat pandangan yang mengharuskan sekurang-kurangnya seorang laki dan dua orang perempuan juga boleh diterima sebagai saksi. Okey. Jadi saksi ini kita ada saksi yang rasmi di Malaysia ni kita ada saksi yang rasmi dan kita ada saksi yang tak rasmi lah. Ha, yang tak rasmi. Tak yang resmi itu siapa? Tak yang resmi itu yang dilantik oleh pemerintah. Kan? Yang dibayar allowance. Uh, no? So, itu yang resmi dilantikkan. Adalah, adalah kena sign dan sebagainya. Tetapi, dari sudut yang umum, sesiapa sahaja yang hadir ke majlis akad nikah tersebut, yang menyaksikan akad nikah tersebut, maka mereka itu adalah saksi perkahwinan. Uh, tak semestinya kena sign borang lah sebagainya. Dia main tak kenal pun. Dia main duduk dalam majlis tu, dia tengok akadi ni, uh, wali ni akad nikah dengan lelaki laki, -laki. Uh, dia tengok, dia tak ada kaitan pun dengan mereka tu. Tapi dia hadir, dia tengok, maka dia juga dianggap sebagai saksi. Itu secara umumnya lah. Ha? Huh? Uh, jadi, so, mestilah perkahwinan itu di saksikan sekurang-kurangnya oleh dua orang lelaki-lelaki. Kan, tak boleh akad nikah secara sembunyi-sembunyi. Siapa pun tak tahu dia nikah. Tak boleh. Tidak sah. Mestilah wajib Rukun untuk ada sekurang-kurangnya dua orang lelaki yang menyaksikan nikahan tersebut. Ataupun seorang lelaki dan dua orang perempuan. <tuh> Nabi SAW bersabda dalam masalah ini La nikaha illa biwali wa syahidai tidak ada pernikahan melainkan dengan satu orang wali dan juga dua orang saksi kurang-kurangnya dua orang saksi kena kena menyaksikan maka tak boleh lah dia kahwin senyap-senyap siapa pun tak tahu dia kata dia pun dah berikah dia mesti wajib ha. kalau menikah tidak ada saksi maka tidak sah pernikahan tersebut dan rukun yang kelima adalah akad pernikahan iaitu ijab dan juga Qabul uh, uh, Kerezaan adalah sesuatu Yang tersembunyi di dalam hati Dan sukar diukur dan ditentukan Justeru, cara mewajibkan Lafaz ijab dan Qabul Sebagai tanda zahir Akan kerezaan daripada Kedua belah pihak untuk bersatu Di dalam perkahwinan Sebab, lebar ni benda Dengan ahli, kita tak tahu Jadi macam nak lahirkan dia? keredoan itu bakal dengan adanya ijab dan kabul. Kak perkahwinan, saya nikahkan, nikah, saya terima pernikahan itu. Uh, so jadi dia menggantikan dia menzahirkan apa ni kosak di dalam hati kita. Ijab adalah lafaz penawaran suatu pihak contohnya daripada pengantin laki-laki daripada wali pengantin perempuan seperti dia berkata kahwinkan engkau ataupun aku nikahkan engkau dengan anak perempuanku. itu adalah ijab. Ijab ni adalah offer. Tawaran. wali menawarkan anak perempuan dia untuk dinikahi oleh satu orang lelaki lagi. Kan? Aku nikahkan engkau. Aku kahwinkan engkau. Itu adalah ijab. Ha, pula adalah lafaz penerimaan daripada pihak yang <coughs> pihak yang kedua lah yang menerima apa ni ijab kabul tersebut uh, bahkan pengantin lelaki pun berkata, aku terima nikahnya, ataupun aku terima perkahwinannya uh, dengan anak uh, tuan, ataupun sebut nama lah maka so, itu adalah kabul uh, kan, ijab ataupun kabul dan dia juga boleh diterbalik boleh ijab itu, main daripada pengantin lelaki lelaki uh, dan wali itu kabul saja. Contoh pengantin laki kita kahwin kahwinkan saya dengan anak perempuan paksi yang bernama sekian-sekian. Maka wali pun dia kabul. Saya kahwinkan kamu dengan anak perempuan saya. Ha, boleh juga begitu. Jadi tidak tidak disyaratkan hijab tu mesti daripada daripada wali. dia boleh sama-sama saja. -sama, yang penting mesti ada hijab, mesti ada kabul. Sebab itulah yang menggahirkan kita punya niat kita. Jadi syarat bagi lafaz akad lah perkahwinan. Jadi lafaz yang digunakan hendaklah menggambarkan secara jelas terhadap perkahwinan. Seperti aku nikahkan engkau ataupun aku kahwinkan engkau. Tak boleh guna lafaz perkataan lain. Aku hadiahkan anakku tak boleh. aku bagi saja anakku ke Tak boleh. Dia mesti dua lah. Dua kata-kata. Nikah ataupun kahwin. Syarat yang kedua, lafaz hendaklah menunjukkan sesuatu yang tetap. Tak tidak sah akad dengan lafaz yang tidak tetap. Seperti lafaz yang terikat dengan tempoh masa atau masa hadapan. Contohnya lafaz yang tetap ni, aku kahwinkan engkau selama sebulan. Tak tetap lah. Tak boleh. Kau kahwin tak boleh lah. Selama sebulan dia selama-lama dalam perkahwinan ni. Ataupun, aku akan nikahkan engkau. Jadi, akan itu adalah sesuatu yang tidak tetap. Uh, maka tidak boleh diterima sebagai lafaz kahwinan. Uh, kena akad semula. Uh, kan? Kena akad. Sebab itu dalam kahwinan itu dia ada saksi. Jadi lepas akad nikah, Khadir dia katanya, okay, sah tak, sah tak. Uh, kalau saksi kata, ayat dia sebut tu tak kena. Pulang uh, balik. balik. Itu yang kena pulang balik tu. Kan? Dua, uh, tiga kali, empat kali, lima kali, sampai sepuluh, dua puluh kali pun uh, Kan? Maksudnya, tak kena. Dia mesti ayat, dia mesti ayat yang dia Yang ketiga keselarasan antara ij ijab dan doa kabul. Dan, uh, lafaz ijab dan kabul tidak boleh bercanggah antara satu, -satu. sama lain seperti aku nikahkan engkau dengan Fatimah namun dijawab dengan terima. Namun dijawab dengan aku terima nikahnya dengan Aisyah. Dan wali offer apa ni Fatimah tapi hak kabul ni dia kabul Aisyah. Nah, maka tidak sama. Maka tidak boleh uh, tidak sah akad perkahwinan tersebut. Uh, dan syarat yang keempat pengakad pertama, wali perkahwinan tidak menarik kembali lafaz akad sebelum diterima oleh pengakad kedua, iaitu akad suami. Dan jadi, mestilah ada ijab, ada qabul. Uh, kan? Kalau dah ada ijab, kemudian tak ada qabul lagi, dah tarik balik ijab tadi, maka tak ada lah ijab. Kan? Uh, ijab qabul tak ada lah. Dia mesti tak boleh tarik balik. Uh, kan? Kalau wali juga kata, aku nikahkan engkau dengan anakku Fi'ah binti Fi'ud. Dia masuk kawan dia tu kan. Tak dan dia nak apa di pengantin lelaki nak kabul. Wali kata, tak jadi lah. Tarik balik. Ya, nah, kan? Nah, maka bila tarik balik, maka tidak ada lah hijab kabul tadi. Okay. Uh, dan yang kelima, hijab kabul hendaklah disempurnakan dalam majlis angkat. Ha, uh, Mestilah disempurnakan dalam majlis angkat yang sama. Kalau dah habis pada sakat, maka terbatal ijab kubur tadi, kena buat lain. Contoh macam mana? Wali kata, aku kahwin dengan engkau dengan anak aku, pihak wajib pihak. Nah, jadi, nanti lelaki-lelaki sikit perut. Tunggu saat. Tunggu saat. Nak pergi tandas tu. Dia pun pergi lah. Lari keluar. Dari bilik tu. Bilik agak nikah tu. Dia keluar pergi tandas. Uh, kan, Bila dia keluar saja daripada bilik itu, maka majlis akad jadi telah tamat. telah terbatal. Jadi, dia balik daripada toilet, kena renew. Kena buat lain. Uh, kena buat hijab yang lain. Uh, jadi, wali itu kena offer yang, yang lain, yang baru. Uh, kan? Sebab dia tahu, tidak boleh uh, terputus majlis akad tadi. Maksudnya, hijab berkobol dilakukan dalam majlis akad yang sama. Uh, jadi itulah kelima-lima syarat bagi lafaz akad ijab dan juga qabul ini ya yeah. uh, boleh dia dilakukan sama ada dalam bahasa Arab ataupun bahasa yang kita boleh faham dia tak semestinya bahasa Arab uh, kan jadi apa-apa sahaja perkataan yang boleh difahami dia merujuk kepada kahwin ataupun nikah maka ia adalah suatu ijab qabul yang sah ataupun yang sahih Uh, dan kena perniagaan, tiga lah syarat-syaratnya itu. Kan? Uh, syarat yang pertama, sampailah syarat yang kelima bagi uh, akad idab dan kambul ini. Okey, jadi kita akan jumpa pada uh, modul yang berikutnya. Wallahualam.